Kapten Perak Nasir Basharuddin tidak ingin pasukannya terus kehilangan mata dalam hadapi baki cabaran Piala Malaysia musim ini. Perak setakat ini hanya mampu peroleh 3 mata hasil 1 kemenangan dalam 3 perlawanan peringkat kumpulan D. Nyata wujud perasaan terdesak buat skuad The Boss Gaurus untuk pastikan mereka tidak lagi menemui kekecewaan. Johor Darul Takzim menjadi tim yang dihalangan seterusnya buat Perak di Ipoh pada Ahad dengan rekod pertemuan tidak memihak tuan rumah. Aksi pusingan pertama di Lakim menyaksikan JDT melakar kemenangan 2-0. Namun Nasir yakin pasukannya sudah mempelajari kesilapan daripada pertemuan tersebut. Coach pun ada buat sesi video apa semua untuk kaji dengan pasukan JDT. Baru ni pun saya sendiri pun ada tengok perlawanan JDT temu Kasia. So dari situ try to ni lah, kami cuba untuk gunakan kelemahan yang ada pada JDT lah. Kami tak nak kehilangan mata lagi lah. Cuba untuk sekat JDT daripada bawa balik sebarang mata. Aksi menentang JDT juga merupakan yang terakhir buat Perak di laman sendiri bagi saingan peringkat kumpulan ini. Lantas Nasir harapkan kemenangan mutlak jadi milik Perak sebagai penghargaan buat penyokong setia pasukan itu. Begitupun ketendusan bagian serangan terus jadi kebimbangan pemain kebangsaan ini bila Perak sekadar mampu cipta satu jaringan setakat ini. Bagi saya, satu gol daripada 3 perlawanan itu memang satu statistik yang boleh katakan buruk lah. Sebab kita pun Perak main 3 perlawanan home, so daripada 3 tu pun dapat jaringkan 1 tu, 1 sebenarnya 1 masalah lah.